Alhamdulillah malam ini seperti mana Ustaz Idris cakap tadi nak buat risau-risau takut bulan Ramadan ni tak ramai Yang dapat hadir bersama untuk mendengar amanat kepimpinan khususnya dua orang panglima kita Tapi Alhamdulillah ramai jentera-jentera kita hadir pada malam ini Pertama sekali apabila kita bercakap tentang PRK Perkara pertama adalah untuk memilih wakil rakyat bagi kawasan tersebut Asasnya begitu Maknanya dalam mana mana PRK, setelah setelah yang hormat sebelum ini meninggal dunia, maka perlu diganti yang bapak baru. Itulah prosesnya diadakan pilihan raya kecil. Dan sejarahnya dan track recordnya menunjukkan bahawa kami wakil-wakil rakyat Perikatan Nasional yang telah terpilih mampu dan dapat melaksanakan tanggungjawab kami dengan cukup baik. Walaupun ramai antara kita, khususnya ahli-ahli Parlimen cukup terkesan dengan tindakan kerajaan yang tidak memberikan 10 sen pun peruntukan kepada ahli-ahli parlimen walaupun mereka yang janji dahulu tetapi kita lihat ramai ahli-ahli parlimen hadir pada malam ini masing-masing berkhidmat dengan cukup baik mengusahakan pelbagai cara nak dapatkan sedikit sebanyak peruntukan bagi membolehkan mereka terus berkhidmat pada rakyat jadi tentunya kita akan menampilkan seorang calon yang tentunya akan dapat memberikan yang terbaik kepada penduduk Air Kuning dan insyaallah sampai masanya akan diumumkan siapakah calon tersebut. Selesai berkaitan dengan calon, kita tahu kita akan letak calon yang terbaik. Yang kedua, selain daripada memilih wakil rakyat, pilihan raya kecil inilah peluang untuk rakyat seluruh Malaysia menaruh harapan kepada penduduk air kuning bagi menghantar isyarat yang jelas kepada kerajaan Madanon. Pertama sekali isyarat Datuk Diri dah sebut tadi dalam PRU ke-15 apabila rakyat air kuning memilih mereka mereka memilih calon AMNO maka mereka mengharapkan yang menangnya calon AMNO dan yang menjadi wakil rakyatnya calon AMNO dan yang memerintahnya adalah calon AMNO dan tidak ada DAP no Anwar no DAP. Namun begitu sebaliknya berlaku. Saya tahu di bawah sana ramai ramai ahli-ahli AMNO -ahli cukup terkesan dengan tindakan kepimpinan AMNO di peringkat atas. Ramai yang memendam rasa, ramai yang rasa sedih, ramai yang kata tak pernah terlintas satu hari AMNO dulu duduk ratip di DAP hari-hari akan duduk bersama dengan DAP. Ramai yang kecewa bila pemimpin AMNO sebelum pilihan raya kata no Anwar no DAP akhirnya mereka bersama. Sebab itu pesan ini jentera kita pada malam ini dampingi sahabat-sahabat kita pesan-pesan pada mereka. Inilah peluang, inilah ruang yang cukup terbaik bagi mereka menghantar signal kepada pemimpin AMNO bahawa mereka tidak merestui apa yang telah sedang dan akan dilaksanakan oleh pemimpin AMNO pada hari ini. Ini peluang terakhir. Sekiranya tidak ada lagi pilihan raya di negeri Perak selepas ini, ini peluang yang terbaik untuk orang Perak. Ini yang peluang terbaik untuk ahli alam ahli-ahli AMNO ahli -ahli di negeri Perak menghantar signal, menghantar message yang jelas. Jentera perlu memainkan peranan sampaikan mesej ini kepada mereka. Kalau nak bercakap tentang calon, kita tentunya akan meletakkan calon yang terbaik. Calon yang boleh bersaing dengan siapa sahaja, calon yang bakal diletakkan oleh PH dan BN. Tetapi ruang ini lebih besar daripada sekadar memilih calon, tetapi menghantar signal yang jelas kepada kerajaan PH dan BN. Sahabat semua, yang kedua, Tahun ini merupakan tahun ketiga Kerajaan campuran PHBN Yang ditunjangi oleh DAP ini memerintah Tahun ketiga Kalau tengok sepanjang dua tahun ni tuan-tuan saya nak tanya Agak-agak Kalau sebelum mereka jadi kerajaan Janji macam-macam dah tiga tahun jadi kerajaan Setakat mana prestasi mereka? Setakat mana prestasi mereka? Hancur Adakah mereka menunjuk prestasi yang baik? Adakah mereka menunaikan segala janji mereka? Adakah harga minyak telah turun? Adakah harga ringgit telah naik mencanak? Adakah harga barang telah jatuh? Kalau setakat itulah dia jadi kerajaan, semua orang boleh jadi kerajaan sahabat-sahabat semua. Kalau setakat inilah orang berkumandang berpuluhan tahun jadi kerajaan, insya-Allah siapa saja dalam Malaysia ini tentunya jauh lebih baik daripada mereka. Tadi Ustaz Idris sebut dia kata kalau lihat apa yang dalam berlaku dalam medsos, apa yang ada dalam medsos, kita lihat bagaimana rakyat menghantar signal yang jelas bahawa mereka tidak bersetuju dengan apa yang dilaksanakan oleh kerajaan. Tetapi mereka menghantar mesej ini bercerita meluahkan rasa dalam media sosial kerajaan ini tak akan dengar cakap lah apa pun dalam media sosial ini kerajaan ini tak akan dengar, tetapi kerajaan ini akan dengar jika mereka kalah dalam pilihan raya. Percayalah penduduk Air Kuning, jentera-jentera semua berpesanlah kepada penduduk Air Kuning. Sesungguhnya rakyat Malaysia menaruh harapan kepada pengundi-pengundi di Air Kuning supaya dihantar satu signal yang jelas. Rakyat di bawah sana tertekan. Rakyat di bawah sana ditekan. Peniaga-peniaga di bawah sana tertekan. Dan apabila kita sampaikan kita kata bahawa rakyat menghadapi kos sara hidup yang tinggi. Rakyat merasa tekanan yang cukup hebat. Mereka kata data-data ekonomi menunjukkan ekonomi berkembang dengan baik. Mereka kata data-data inflasi menunjukkan inflasi tidak begitu tinggi. Saya bercakap dalam parlimen. Saya kata apabila kita bercakap tentang data-data ekonomi. Data-data ekonomi ini dia ada cara nak kira dia. Dan kiraan data-data ekonomi ini mengikut piawaian antarabangsa. Dia ada cara kira dia. Itulah cara kiranya dari tahun ke tahun begitulah cara kiraannya maka data ini boleh dijadikan sebagai rujukan tetapi dia tak boleh dijadikan sebagai rujukan mutlak dalam memahami apa yang dihadapi oleh rakyat nak faham apa yang dihadapi oleh rakyat mereka kena turun ke bawah mereka kena turun ke bawah dan selami apa yang dirasai oleh rakyat saya bercakap dalam Dewan, saya kata Kalau nak kira cara kiraan CPI atau inflasi Maka dalam kiraan tersebut Kos menghantar anak-anak Kos juran penjagaan kanak-kanak Di pusat penjagaan Daripada semua kiraan inflasi ini Wajaran atau keberatan kos ini adalah hanya 0.5% sahaja Tetapi hakikatnya ibu bapa yang ada anak-anak menghantar anak-anak ke taska tadika dan sebagainya menghadapi kenaikan kos ada yang sampai RM100 naik tahun ini ada yang RM50 ada yang RM150 itu kalau seorang kalau naik RM100 ada 4 orang anak bukankah sebulan kos yang perlu ditanggung kenaikan kos yang perlu ditanggung RM400 bila saya kata dalam ini saya sentuh perkara ini dalam Dewan Menterinya jawab Menteri kata Saya dulu timbalan Menteri Ekonomi Saya patut menghormati data-data yang dikira oleh penjawab awam Cuba memberi gambaran seolah-olah Saya tak percaya kepada penjawab awam Saya dah cakap awal-awal Saya tak persoalkan cara kiraan data Tetapi saya persoalkan tindakan kerajaan Bercakap tentang data-data tanpa betul-betul turun ke bawah menyelami dan memahami kesusahan yang dihadapi oleh rakyat. Yang berhormat Datuk Idris tadi sebut bahawa tadi dikatakan satu berita emoji rakyat menunjukkan rasa kecewa ke, sedih ke, senyum ke, gelak ke. Tadi dikatakan berdasarkan 10,000, 8,000 yang yang gelak katanya. Saya Datuk Dereh nak kena tengok ini Apa yang berlaku Dalam siakap keli Saya ada orang kongsikan pada saya Dalam siakap keli ini salah satu media sosialnya Diletakkan berita Menteri Komunikasi mendapat anugerah Datuk Dan rakyat Malaysia cukup gembira Apabila daripada 36 ribu emoji 29 ribu yang gelap Mereka gembira dengan prestasi Menteri Komunikasi Sahabat-sahabat sekalian, kita tahu di luar sana Ramai yang memendam rasa Dan sekali lagi saya mohon bahawa Gunakanlah peluang Gunakanlah ruang ini Untuk memastikan ruang dalam PRK Pada 26 April ini Digunakan untuk menghantar satu signal yang jelas Tengoklah Kalau mereka kalah di PRK air kuning Maka akan kita akan lihat bahawa Tindakan dasar pelaksanaan pendekatan mereka yang seolah-olah tidak mengambil kira kesensaan rakyat mereka akan sedar seketika kita tidak boleh biarkan berterusan sebegini kita lihat bahawa tindakan-tindakan kerajaan sejak mereka memerintah memperluaskan skop GST menaikkan kadar GST menaikkan harga minyak diesel menaikkan itu menaikkan ini dan tahun ini akan diperkenalkan subsidi petrol bersasar dan juga dikatakan bahawa tarif asas elektrik akan naik tetapi disebut 85% penerima ataupun pengguna tidak akan merasainya sampai sekarang kita tak tahu siapa 85% ini. Sabak semua. Kerana apa? Kerana apa dirangkumkan semua sekali? Kerana mereka yakin mereka buat apa saja pun dalam PRK dengan jentera yang ada mereka boleh menang dan mereka boleh gunakan bahawa seolah-olah memberi gambaran rakyat menerima polisi dan dasar mereka. Kita tak lain nak lawan mereka dengan jentera. Tetapi dengan kesatuan hati, dengan rasa keinsafan penduduk air kuning, bahawa mereka bukan saja memegang mandat untuk air kuning, tetapi memegang mandat untuk seluruh Malaysia memohon agar penduduk air kuning tolonglah kami hantarlah signal kepada kerajaan Madanon ini. Saya yakin insya Allah jika kita semua berusaha keras, kita teruskan usaha kita 26 hari bulan nanti insya Allah rakyat air kuning akan menghantar satu signal yang jelas kepada kerajaan Madanon dengan memilih calon kita, calon Perikatan Nasional insyaAllah. Saya sudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.